السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal al alimul hakim Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah 'alaina bi ma'rifatil al ilmi wa sahhil akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'una al qawla fayattabi'una ahsana Allahumma atina nufusana taqwaha وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أنفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وهدى أما بعد. Alhamdulillah muslimin muslimat hadirin hadirat yang saya hormati moga-moga kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kefahaman yang baik dalam urusan agama sesuai dengan sabda junjungan nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man uridillahu bihi khairan yufaqihu fid din Barang siapa yang Allah nakkan dengan dia kebaikan nescaya Allah beri dia faham dalam urusan agama Allahumma faqihna fiddi Dan moga-moga kita semua dikuniakan oleh Allah SWT Akhlak yang mulia Sesuai dengan sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Inna ma buistu liutam mima makarimal akhlak Hanya saja saya dibangkitkan demi untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak Alhamdulillah malam ni insyaAllah kita akan menyambung Pengajian kuliah maghrib bulanan Asalnya pada hari Ahad yang keempat Tapi untuk bulan ini Kita bawa ke hari Isnin yang kelima Menggunakan kitab Nurul Huda Cahaya Petunjuk Yang disusun oleh guru saya Al-Fadhil Ustaz Haji Adnan Bin Haji Muhammad Saman Hafizahullah Ta'ala Wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi Fiddaraini amin Mensyarahkan kitab masa hidup Tauhid Persoalan-persoalan yang berkaitan tentang ilmu Tauhid Yang disusun oleh ayahanda beliau dan juga guru saya Almarhum Tuan Guru Haji Muhammad Saman Kati Rahimahullah Ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'alumihi fid darwini amin Kita sampai ke muka surat 75 Perhimpunan aqaid secara tafsir Jadi setelah selesai ya kita membincangkan sifat-sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu Wa Taala, sifat yang mustahil bagi Allah Taala, sifat yang harus bagi Allah Subhanahu Wa Taala, maka cuba difahami secara kesimpulan, itu maksudnya perhimpunan, ya, dihimpunkan. Maka dihimpunkan segala makna yang wajib yakni ahli secara akal akal tidak boleh terima tiada pada Allah Taala Mesti Allah tu wujud Mesti Allah wujud tidak ada permulaan Mesti Allah wujud tidak ada perakhiran Mesti Allah tu tak sama seperti makhluk Dan mesti makhluk tak sama seperti Allah Dan seterusnya Kemudian yang mustahil Yang akal tidak boleh terima Iaitu lawan daripada yang wajib tadi Serta yang harus Iaitu mengadakan atau mentiadakan Sesuatu yang mungkin Maka apabila dihimpunkan di dalam makna la ilaha illallah artinya tiada tuhan yang disembah la ma'budabi haqqin tiada ada tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah yang disembah secara batil banyak ya bahkan ada orang menyembah hawa nafsu dia dengan hati mentaati hawa nafsu dia lebih daripada mentaati Allah subhanahu wa ta'ala tapi kalau dengan hak dengan sebenar tidak ada illallah kecuali Allah sahaja yang disembah dengan sebenarnya dan jadilah sifat 20 itu terbahagi kepada dua bahagi pula kita dah bilang satu persatu wujud idam, baqa mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi qiyamuhu ta'ala binaksihi, wahdaniyah dan seterusnya kalau kita nak ringkaskan kita boleh bagi kepada dua apa dia iaitu istirna yang pertama dan yang kedua adalah iftiqar ha, nah, itu dia punya kesimpulan ya. kerana makna dari ketuhanan itu iaitu kaya Tuhan daripada tiap-tiap barang yang lainnya kaya di sini maksudnya tidak berhajat tidak berhajat Tuhan kepada yang lain daripadanya yang kedua adalah berkehendak tiap-tiap yang lain kepadanya. Jadi kaya Tuhan, Allah tidak berhajat kepada yang lain itulah namanya istighna. Dan yang lain daripada Allah, sehebat mana pun, semuanya berhajat kepada Allah, itu namanya iftikor Ya, berarti kata, -kata fakir, fukorok, orang yang berhajat. Antumul fukorok u'ilallah, Allah berfirman, kamu semua itu sebenarnya fukorok, orang fakir belaka walaupun kamu jutawan ke bilion dan sebagainya kamu sebenarnya fuqara sebab kamu berhajat ila al Allah antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid padahal Allah taala itulah yang maha kaya lagi maha terpuji yakni ini dalam bahasa Arab kesimpulan daripada sifat 20 tadi istighna'ul ilahi an kulli ma siwahu wa kulli ma adahu ilaihi istighnaul ilah kaya tuhan maknanya tak perlu tuhan itu daripada segala apa yang lain daripadanya an kulli ma siwa ya allah tidak perlu bukan berarti kita baca kita mengaji ada malaikat yang ditugaskan bahagian hujan ada malaikat yang ditugaskan bahagian mencabut nyawa ya. ada malaikat yang ditugaskan bahagian mencatat amalan berarti adakah itu Allah lemah sehingga Allah terpaksa minta malaikat buat kerja itu bukan ya Allah tidak perlu kepada malaikat berbeza cerita ya kita terpaksa lantik orang ni jaga akaun, orang ni jaga HR, orang ni jaga bahagian marketing, orang ni jaga bahagian apa sebab kita tak mampu nak buat semua. Ya, yeah. Ha, itu kita tapi Allah Ta'ala menugaskan malaikat dengan satu tugas menugaskan Rasul dengan satu tugas dan sebagainya bukan kerana Allah berhajat, tidak tapi kerana Allah nak begitu iradah semata-mata waftiqaru kulli adahu ilahi dan berkehendak tiap-tiap yang lain kepadanya. Ini yani yang kita nak hayati. Ia ni yang kita nak tanam dalam diri kita Jangan kita sombong, jangan kita takabur Jangan kita riak, ujub dan sebagainya Kerana kita ni berhajat kepada Allah Ta'ala Satu detik saja Allah boleh cabut nyawa kita Lebih parah, satu detik saja Allah boleh cabut iman kita Ia Ada orang yang setelah masa dahulu beriman Jadi murtad, waliyah zubillah Jadi tidak mahu beragama lagi Tidak mahu bertuhan lagi satu detik saja Allah boleh cabut rasa kita nak solat Rasa kita nak taat. Satu detik saja Allah boleh penuhkan hati kita tu dengan syahwat dan juga maksiat Boleh Maka kita tu sentiasa ingat kita ni hamba Allah yang lemah Dan bahkan kita selalu ulang Bila kita menjawab laungan seruan azan Hayya ala solah, Ya ada lagi laungan, hayya adal falah ya, ajak kita semaya. ajak kita itu ke arah kejayaan kita me, ikrarkan kembali kita mengulang kembali hakikat la haula tidak ada daya upaya wala quwwata tidak ada kekuatan illa billah tengok orang-orang yang salur, yang boleh angkat besi dekat gym ya muscle berketul-ketul dia nak angkat sedikit pagi-pagi untuk solat kadang dia tak mampu sebab tidak ada dapat hidayah topik daripada Allah Taala kalau kita yang dah uzur-uzur ni ya, Sakit lutut lagi Sakit pinggang lagi ya, Boleh bangun pagi sembahyang subuh berjemaah Kita patut bersyukur Kepada Allah SWT Kita patut rasa Alhamdulillah Ya Allah masih bagi kita itu um, Keupayaan Untuk melakukan ketaatan Kepada Allah SWT Ini makna Ma'ayati kalimat La ilaha illallah tadi Adapun Sifat-sifat Allah Azza wa Jalla Yang menunjukkan terkaya ia daripada tiap-tiap sesuatu yang lain Mana sifat Allah yang menunjukkan Allah tak perlu kepada yang lain Itu ialah sebelah sifat yang wajib baginya Yang ini ya eh, Kalau tuan-tuan tahu, kalau orang tanya Apa sebelah sifat yang menunjukkan Allah tu tak perlu kepada yang lain Istirna, apa dia? Sebenarnya kena ada guna Sekarang aku lalu baca kat masjid Tapi tak ingat lah Tak apa tak ada masalah. Ya, okay? pembahagian kepada istighna, iftiqor yang mana istighna, yang mana iftiqor ni bukan ilmu fadain, bukan. Ya, okay? ini hanya tambahan saja. Ini hanya perincian saja. Orang bila dia mengaji, dia mengkaji, makin berkembang ilmu dia. Itu saja. jangan pula kita tu. Payah pula nak faham Tak payah apa-apa. Ah jangan kita dah tahu pun benda ni. Hanya dia nak lihat daripada sudut yang berbeza. Yaitu yang pertama wujud sifat nafsiyah kemudian lima sifat salbiyah idam baqa muqolamatuhu lil hawadisi qiyamuhu bi nafsi yang qiyamuhu bi nafsi tu jelaslah berdiri Allah Taala dengan sendiri itu jelas maknanya apa ada mu'tiyah Allah tidak berhajat ya. kemudian sama basar kalam ini sifat ma'ani Kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran dan kaunuhu mutakalliman Sifat maknawiyah Jadi sebelah sifat ini menunjukkan istighna'ul ilahi an kulli ma siwahu Kaya Tuhan itu daripada segala yang lain Maka sebelah sini dilawankan dengan sebelah yang mustahil ha, Kalau wujud lawannya Adam tiada Kemudian baharu binasa bersamaan bagi baharu dan seterusnya Sebelas dan sebelas lawannya jadi dua puluh dua aqaid dan diambil daripada makna kaya itu juga tiga lagi hakikat kita nak kena faham tak ingat tak apa tapi kita faham bahawa maha suci Allah daripada mengambil faedah di atas perbuatan dan hukumnya berbeza dengan kita kita manusia ni apa yang kita buat kerana ada faedah pada kita bahkan kita dengar kuliah pun ada faedah sebab kita makin faham Oh okey macam tu ha, kan ada faedah kalau kita makan dia ya ialah ada faedah hilang lapar kita kita minum ya ada air kat sini kita minum hilang dahaga kita ya kita ambil ubat kenapa padahal ubat tu pahit rasa dia tak sedap kita paksakan juga telan ubat yang pahit tadi kenapa ada faedah dia lega penyakit kita ha, akan tetapi Allah Taala menjadikan segala sesuatu ni bukan faedah itu kembali kepada Allah bahkan Allah menetapkan hukum ini wajib ini haram bukan faedah kembali kepada Allah taala umpama wajib kita itu sembahyang lima waktu sehari semalam adakah kalau kita tak sembahyang berarti jadi kurang Allah taala jadi jatuh martabat Allah taala Kan tidak? kalaulah ditakdirkan tidak ada satu orang manusia pun yang sembahyang, Allah tetap Allah juga. Kalau dah ditakdirkan tak ada orang kafir, tak ada orang fasik, semua orang taat, semua orang rajin solat, ya Allah tetap Allah. Beza dengan kita kan? Kita manusia kalau ada orang sokong kita, kalau ada orang puji kita, kalau ada orang angkat kita, kalau ada orang bagi kepercayaan kepada kita, naik. Ada faedah kepada kita. Tapi kalau orang benci pada kita, orang tak percaya pada kita, eh, orang nak menjatuhkan kita, dia jatuh kita. Nah, itu kita, makhluk. memang kita ambil faedah daripada apa yang kita lakukan. Tapi sembahyang, faedah itu kembali kepada kita. ada orang dia salah faham pula. Kita kata sembahyang kita ni Allah tak perlu pada sembahyang kita. Allah tak perlu kepada kuasa kita. Allah tak perlu kepada haji kita. Oh dia kata kalau macam tu tak payah dah puasa <tik> Tak payah dah puasa dah Allah tak perlu. Ya. Yeah. Cuma kau faham ayat Yang tak perlu kepada semayang kamu tu Allah. Kamu perlu kepada semayang kamu. Supaya kamu dapat pahala. Supaya kamu tak dapat murka, supaya kamu tak masuk neraka, supaya kamu boleh masuk syurga. Kamu perlu pada semayang. Yang tak perlu pada semayang kamu tu Allah. Allah wajibkan kamu semayang bukan kerana Allah perlu pada semayang kamu kamu tak semayang apa? Allah tidak jadi Allah lagi Kalau Allah itu tak Tuhan kamu semayang kamu tak semayang Allah tidak Allah juga nah, tapi kalau kamu semayang kamu jadi orang soleh kamu jadi orang yang bertakwa ya. jadi tapi kalau kamu tak semayang kamu jadi orang fasik kamu jadi orang berdosa yang begitu kamu bukan Allah itu yang pertama Maha suci Allah daripada mengambil faedah di atas perbuatannya dan hukumnya. Kedua, harus Allah Taala menjadikan segala mungkin atau meninggalkan dia. Yang ini kita kena kena faham beza antara hukum akal dengan hukum adat. Ada orang dia tak mahu meraihkan adat, dia tak ambil sebab dan musabab dia kata semuanya di tangan Allah ya betul semuanya di tangan Allah tapi Allah jadikan sesuatu itu ada peraturan dia ada sunnatullah ya kamu kalau tak makan kamu akan lapar kalau kamu terus tak makan kamu mungkin sakit kamu terus lagi tak makan mungkin kamu meninggal jadi kamu kena ambil asbab tadi kamu kena usaha ikhtiar kalau kamu lapar kena makan supaya kamu tu tak jadi lemah tak jadi sakit tetapi kamu kena ingat bahawa Allah boleh sahaja mengenyangkan kamu tanpa makan. Dan Allah boleh sahaja jadikan kamu walaupun dah makan tapi kamu tetap tak sihat. Kamu tetap lemah. Atau kamu tetap lemah walaupun dah makan. Ya, itu mungkin. Tetapi ada perkara yang berlaku secara adat kebiasaan ada perkara yang berlaku mencari adat luar biasa kedua-duanya kita terima sebab benda itu mungkin Kalau tak, seolah-olah kita kata mustahil Allah nak buat sesuatu, mesti ikut adat Kalau Nabi Allah Ibrahim AS dicampak dalam api Mesti kena hangus Tak mungkin Nabi Ibrahim tidak hangus Kenapa? Hangus tak hangus tu mungkin Dari segi akal Dari segi adat, ya Kebiasaan api itu menghanguskan Bila berlaku perkara yang luar biasa begitu Kita orang Islam boleh terima Berlaku kepada para Rasul Namanya mukjizat kalau berlaku kepada para wali namanya karamah dah ya, hati-hati ya ha, di zaman kita sekarang ni bab karamah ni ada dua ekstrem satu ekstrem semua benda nak mengaku karamah nak mengaku dia hebat nak mengaku dia wali nak mengaku berlaku benda pelik pada dia tujuan supaya dapat pengaruh supaya dapat penghormatan ini satu ekstrem satu ekstrem lagi bila dengar kita pelik-pelik tentang wali-wali dia pelekehkan Oh dia kata kalau macam tu Tak adalah orang Islam kena jajah Dah ada wali yang hebat ya, yeah, Dia sengit kan kaya serban dia Sengit kapal British Oh kalau ada wali macam itu dia tu lah kita tak adalah dia jajah Beratus-ratus tahun no. Apa kamu tak pay mujizat? Ketika ada mukjizat Nabi SAW, apa umat Islam tak pernah diseksa? Apa umat Islam tak pernah terpaksa berhijrah? Apa umat Islam tak ada yang mati dibunuh oleh orang kafir? Jadi kewujudan mukjizat, kewujudan karamah bukan untuk menukarkan dunia jadi syurga. Dunia ni kan darul ibtilah. Dunia ni kan negeri tempat ujian. Ada kesusahan bahkan yang paling teruk diuji adalah para nabi. Kemudian para wali, sumal amsal fal amsal, kemudian yang kurang lagi, kurang lagi, kurang lagi, lagi tinggi darajat se seorang misi Allah Taala, itu kan lagi besar ujian dia. Kita diuji setiap tahun iaitu mahu tak kita tu spend sedikit duit untuk kita buat ibadat kurban eh, boleh saja kita nak kurban satu bahagian atau kita nak ambil satu ekor lembu misalnya atau kita nak kurban satu ekor kambing misalnya so kita spend berapa kalau lembu satu ekor yang mahal eh, tapi bagi semua orang yang banyak duit apa mahal lima ekor lembu pun dia boleh tak ada masalah tapi Nabi Allah Ibrahim AS diuji kurbankan anak sembelih anak yang disayangi itu kita tak sanggup. Ya eh, Kalau sembelih kambing okeylah. lah Sembelih lembu okey Ini eh, sembelih anak sendiri Kan tapi Kita tidak akan diuji demikian Kerana bukan level kita Tapi Nabi Muhammad SAW Diuji dan bagi dia berjaya Dengan ujian tersebut Ya, eh, Adakah Nabi Muhammad w. W. tidak ada mujizat Jelas, maksudnya dalam api tidak hangus Tapi tetap diuji dengan ujian jadi ada orang tak faham connection antara karamah dengan dunia. Dia ingat oh kalau ada karamah maknanya kita tidak akan dijajah. Kalau ada karamah orang yang karamah tu aku tidak akan mati. Bahkan pada rasul juga wafat. Sampai masa baru rasul juga berpisah ruh dari jasad. Jadi mukjizat dan karamah tidak menukar dunia ini menjadi syurga. Ah syurga ialah tempat dalam jasad. Tempat balasan, Tempat semuanya aman, tidak ada sengketa, hati pun lapang, ya, yeah. itu lain. jadi hati-hati, kita tak nak satu ekstrim mendakwa-dakwa, kononnya dia boleh buat perkara ini, inilah mu'jizat, Ini eh, ya, bukan mu'jizat, inilah karamah, inilah kemuliaan, jangan. Tanda-tanda ha, tak betul, dia suka mendakwa. Kalau orang tu betul kerana Allah Ta'ala, dia pun tak suka mendakwa. Dia ya, mungkin berlaku berkara pelik pada diri pun, dia tak mahu orang tahu. Ya, ini kalau mendakwa macam-macam, ya. Dia pula buat live bagi tahu dia qazah dengan nabi hari-hari ini, -hari. apa cerita. Kita tidak menolak konsep dia qazah. Ya qazah tu maknanya jaga. Boleh tak orang tu dalam keadaan jaga dia nampak nabi sallallahu alaihi Itu isu dia. Kalau masa dia tidur, tak ada orang perhatikan. Ya, masa tidur, mimpi, mimpi jumpa nabi sallallahu alaihi wasallam, baguslah. Uh, mimpi dalam macam-macam Bukan mimpi lain daripada itu pun orang boleh mimpi ya, yeah. kenapa pun mimpi tapi yang jadi perbincangan di kalangan ulama orang itu dalam keadaan jaga dia tak tidur tapi dia nampak Nabi SAW adakah berarti Nabi keluar dari kubur? tidak dia bercerita tentang rohaniah yeah. ya, bukan berarti kalau dia nampak Nabi SAW maka Nabi SAW tu dah keluar daripada uh, makam baginda jadi makam baginda kosong ya, yeah. bukan Berarti bersih ruhaniah orang itu sehingga boleh nampak kepada ruhaniah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu jadi maksudnya. Jadi setakat teori itu kita terima. Boleh jadi berlaku. Tapi kalau sampai mendakwa, eh, oh ambo hari-hari ya qalbai. Ambo <laughs> bila ambo ambo macam tu tu itu tanda-tanda pembohongan. -tanda Kadang nak mengangkat diri sendiri ini bukan sifat yang terpuji. Tapi berlaku tu mungkin. Yang ketiga, kuah pada kainat itu tidak memberi bekas. Bukan uh, api itu membakar dengan diri api tidak. Makanan itu mengenyangkan dengan diri makanan tidak. Ubat itu menyembuhkan dengan diri ubat itu tidak. Tapi tidak menafikan usaha dan ikhtiar. Ya, bila kita lapar kita makan tapi kita yakin yang mengenyangkan kita adalah Allah. Ah ha, bila kita nak memasak kita guna api tapi kita yakin yang membagi makanan ke masak itu adalah Allah. Ha, kita sakit silakan berobat nak bertiaraj cara apa? Ah ha, perubatan moden, perubatan tradisional, Herbal, nutrition, ya, homeopati, alopati apa macam-macamlah. Itu pula itu masih konon dia sebab dan musabab. Observation of apa yang selalu berlaku. Tetapi hati kita mesti bulat yakin tidak ada yang menyembuhkan penyakit kecuali Allah. Asyafi As huwa Allah. Ada pun makhluk hanya sebab musabab. Tak salah kita nisbahkan kesembuhan kepada makhluk atas sedangkan asbab. Ada kekeliruan sebahagian orang bahkan menfatwakan mengatakan selawat syifa itu tak boleh diamalkan kerana ia selawat yang bid'ah dan mengandungi elemen syirik kata dia diingat ingat selawat tu mesti lafaz warid daripada Nabi SAW dia tak ada dalil Allah suruh kita selawat selawat yang warid daripada Nabi SAW jelas itu selawat yang bagus sebabnya selawat Ibrahimiyah ya? itu selawat yang bagus kita amalkan tapi tidak berarti haram kita beramal dengan selawat lain jelas pada sahabat juga mengadakan selawat sendiri para ulama mengadakan selawat sendiri jadi membinahkan selawat semata-mata kerana lafaz yang tidak warid daripada Nabi SAW itu satu bentuk kejahilan yang kedua dikata ada elemen syirik. Kenapa? Karena dalam selawat syafaat kita mengatakan Allahumma salla ala sayidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawa ila wa afiyati albadani wa shifahiha wa nuril absori wa diahiha dan seterusnya. Jadi dikata dalam selawat tu kita mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah syifaa'. Kesembuhan. Ini tak boleh. Sebab yang menyembuhkan penyakit adalah Allah. Kalau kita kata Nabi SAW syifa, mana kita menyamakan Nabi dengan Allah? Itu syirik kata dia. Loh. Tak sama. Bila kamu nisbahkan kesembuhan kepada Nabi SAW, sana, itu namanya nisbah sababiyah. Penisbahan secara sebab dan sebab. Mana kamu mengikira Allah jadikan Nabi SAW itu sebab kepada kesembuhan. Terbukti. Ada orang yang diludah oleh Nabi SAW sembuh penyakit dia. Ada orang yang diusap oleh Nabi SAW uh, hilang penyakit dia. Malah Nabi Syifa, kalau memang menisbahkan sifat kepada makhluk itu syirik mustahil Nabi SAW bersabda, Alhamdulillah. Habatus Sauda Syifa pun dikulida in ilamau. Habatus Sauda kata Nabi SAW di hitam, hitam itu merupakan kesembuhan bagi setiap penyakit kata para ulama. Maksudnya kebanyakan penyakit kecuali mati. Habatus Sauda makhluk atau tidak? Ia jelas makhluk. Kenapa Nabi Sallam berkata khabar tu salat syifa? Maknanya sebab Allah jadikan kesembuhan itu berlaku selepas orang itu merawat dengan khabar tu saudak. Bukanlah khabar tu itu ada satu kekuatan untuk merawat tidak. Nah, itu akidah kita iaitu kuat yang ada pada kainan hakikatnya tidak memberi kesan. Yang memberi kesan adalah Allah Subhanahu Wa Taala yang itu ada orang komplain juga oh dia kata asyairah pakai ni lah makanya minta dengan berhala pun boleh asalkan kita yakin berhala tak bagi kesan siapa yang kata boleh minta kepada makhluk ni atas jalan asbab adakah Allah jadikan berhala itu sebab kepada pertolongan sehingga kamu boleh minta dengan berhala bahkan Allah larang sesuatu yang jadi sebab tidak semestinya boleh makan daging babi adakah sebab kepada jadi kenyang ya Ramai ah, orang makan daging babi kenyang yeah, dia atas sana Makan daging babi Ya Santai Apa boleh kita makan daging babi Tak boleh Apatah lagi kalau benda itu Bukan sebab Ya yeah, makan batu Kita nak bincang tak hukum makan batu Tak boleh bincang lah Batu itu bukan sebab Dijadikan makanan Batu ulama tak bincang Orang bincang hukum makan biawak, Hukum makan Apa buaya Ah itu boleh lah bincang Hukum makan batu tak boleh bincang Sebab batu bukan sebab Yang dijadikan makanan maka jelas kita tetap kena berpegang bahawa makhluk tidak memberi bekas wallahu a'lam bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اشرح صدورنا وأحسن أخلاقنا واعز أجورنا ونور قلوبنا بنور هدايتك كما ترضى من شمسك أبدا أبدا اللهم كنا من ذل المعصية مع عز يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين رب العالمين Ah. TikTok, ah, TikTok dengan Facebook.